بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة ليوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para pelajar sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada hari ini, 20 eh, Disember 2021 Kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Hikayatun Fiqhiyatun Mukhtar Kitab Hikayat ini kitab yang besar dan dia belum ada terjemahan 10 jilid kitab hmm. Jadi tuan-tuan yang nak dengar cerita ni Tunggu Abu Anah cerita lah dulu <laughs> Nak tunggu beli tu Kalau ada mata kaca mata Arab boleh beli Kalau tidak dengar je lah InsyaAllah kita akan ceritakan setakat mana yang sempat Uh, hikayat kita pada kali ini sudah masuk nombor 109 109 Al-Tasi'ah Ba'dal Mi'ah. Tajuk dia kita kena kita kenali keluarga Darda, Ad-Darda. Ha, dardak ni tuan-tuan dan puan-puan laki-laki ke perempuan? Cuba teka. Darda ni laki-laki ke perempuan? Abu Darda. Memang ayah dia tu laki-laki sebab nama dia Abu ad dardak tapi saya nak kenalkan tuan-tuan dan puan-puan Darda tu sendiri, laki-laki ke perempuan? Ha, malam ni pecah rahsia kita bongkar rahsia dardak malam ni insyaallah dan kisah ini menarik iaitulah kisah pesanan kepada jemaah haji yang nak pergi Mekah supaya berdoa kepada kita tajuk besar tajuk utama kitanya di antara doa mustajab iaitulah doa seorang muslim kepada saudara dia seorang muslimah doa kepada saudara dia, keluarga dia, kawan-kawan dia, siapa saja yang kita kenal, yang kita sayangi, kita doakan mereka bi zahril ghaib. Bi zahril ghaib maknanya tanpa diketahui oleh tuan. Kita doa ikhlas. Ini tajuk kita. Doa mustajab kita doakan kepada saudara kita tak payah beritahu kepada dia. Hmm. Maka itu doa mustajab dan bagaimana contoh beberapa orang salafus salih berdoa kepada kawan-kawan yang disayanginya. Allah, Masya Allah. Baik, mari kita baca teks hadis. An Safwan bin Abdullah bin Safwan. Tengok, Arab ni kadang-kadang tiga nama sama. Dia, ayah dia, tuk dia, nenek, tuk, azani. tuk ayah dia, nama sama. Tengok, Safwan, bin Abdullah bin Safwan. Wa kanat tahtahu Ad-Darda. Di bawah dia isteri dia, di bawah dia tu Ad-Darda. Siapa dia Darda? Darda ni lah anak kepada Abu Darda. Ah uh, rupanya da Abu Darda, Abu Darda tu kunyah gelaran dia. Gelaran dia. Apa nama dia? Tunggu sekejap. Yang penting Darda nama seorang wanita seorang perempuan Tuan-tuan dan puan-puan jangan bertukar nama anak Eh aku pun nama anak aku dardak Rupanya dardak tu nama wanita Tapi Melayu ni tak apa dia boleh gila ya nama Tak <laughs> Boleh tukar-tukar Nama Firdaus laki-laki ada perempuan ada ha, Apa nama lagi yang yang nama sama Hah? Banyak banyak juga nama-nama yang dipakai dua Jadi dia beza hak ni Muhammad hak tu Nur <laughs> Muhammad Firdaus, Nur Firdaus, apa lagi? Kata di Sofwan, qala qadimtu Syam. Aku pergi ke Syam nak pergi rumah mertua dia lah. Abu Darda tu. Fa ataitu abad Darda fi manzilihi falam ajidhu. Aku pergi rumah Abu Darda, dia tak ada di rumah. Dia keluar. Abu Darda ni jadi governor di sana. Wa wajadtu Ummad Darda dan yang ada di rumahnya umur dardak Mertua dia Jadi khilah di sini adakah mertua dia betul Ataupun mertua tiri makna mertua mak kepada dardak sudah mati Abu dardak kahwin dengan umur dardak yang kedua ha, Ini perbincangan kita sedikit Faqalat Jadi umur dardak ni dia dengar khabar Sofwan nak pergi haji Tahun ni ha, Tahun ni lah Faqalat Aturidul hajjah Al'am. am uh, Safwan Entah nak pergi haji ke tahun ni Boleh nah, jadi dia ada dengar cerita Boleh uh, jadi Safwan hari tu Kerana nak nak wadak ke Nak ucap selamat jalan ke Wallah, wallah. Yang penting Dia dengar Safwan nak pergi haji Dia pun tanya Mau nak pergi haji tahun ni tu na'am Ya Saya nak pergi haji InsyaAllah Qalat Tengok ni Ummu Darda berpesan kepada Safwan menantu fad'ullaha lana bi khair kalau di Mekah tu jangan lupa untuk doakan kepada kami minta segala kebaikan tolong doa minta segala kebaikan kenapa aku nak pesan kau berdoa limaza nah, dia ada sanad fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yakana yaqul nabi sallallahu bersabda da'watul mar'il muslimi li akhihi bi zahril ghaibi mustajabatun Sesungguhnya doa seorang muslim kepada saudaranya bi zahril ghaib di sebalik tabir kita namakan doa di sebalik tabir maknanya tanpa dia ketahui tuan tak ada di sini tak ada depan kita kita pun tak maklum tak cerita kepada dia mustajabatun diperkenankan oleh Allah azza wajalla Inda ra'sihi malakun muwakkalun bila kita berdoa, malaikat ada dekat sebelah kita. Kullama da'a li akhihi bi khairin, setiap kali dia berdoa kepada saudara dia minta kebaikan, qala al malakul muwakkal bihi. Malaikat yang ditugaskan ada bersama kita berkata amin. Wa lakab mislin. Amin, engkau dapat juga apa yang kau minta. Jadi kenapa kita tak nak minta? hadis ini hadis uh, dakwatul mar'il muslim al muslim ni rawahu muslim maknanya hadis sahih alhamdulillah qala kata safwan lepas dia bercakap dengan ummu darda fa kharajtu ila suq aku pun keluar pergi ke bandar pergi ke pasar fa laqitu abad darda jumpa dengan ayah dia abu darda jumpa di pasar boleh jadi ummu darda kata abu darda pergi ke pasar tu mungkin sana bila jumpa faqala li misla zalik. Dia bertanya, "Safwan, anta satazhab ila Makkah ila al-Hajj?" "Na'am, saya nak pergi haji." Ya, faqala li misla zalik. Sama juga dengan Ummu Dar. Mana boleh jadi dia orang dah bincang tadi. Mana kita ni Safwan nak pergi Makkah ni, kalau dia kita jumpa dengan dia kita minta dia doakan kita. Kemudian Abu Darda Raiyawihi anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia pun meriwayatkan hadis-hadis tak sama juga. dakwatul maril muslimi li akhihi Dua hadis tak sama doa Dua hadis tak sama juga. Dua hadis tak sama juga. Dua hadis tak Muslim hadis tak muslim Warawahu aidan Abu Daud an Talha bin Ubaidillah wa wa inda Ahmad bi sanadin abis bi musnad Abi Darda. Yang penting hadis itu masyhur dan hadis itu sahih. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dilalatul hadis, hadis ini menunjukkan kepada apa? Doaul muslim di akhiril muslim bi zanik mustajab. Hadis ini kepentingan kita berdoa ikhlas tanpa diketahui oleh sahabat yang kita sayang. Bila kita dengar Kita tengok contohnya di Facebook Sahabat kita dilanda banjir kan? Banjir besar berlaku di Di kawasan mana-mana lah ha, Semalam berlaku di Selangor contohnya 2014 berlaku di sini Tempat saya ni Jadi bila kita tengok Ya Allah ya Tuhan ku Selamatkanlah saudara ku yang duduk di atas atap rumah itu Rumah dia tenggelam Ya Allah berilah ketenangan kepada dia Gantilah yang lebih baik Kita doakan Malaikat pun amin juga. Mana kita pun akan dapat juga ketenangan, dapat juga kesabaran, dapat juga uh, perkara yang kita minta. Doakan. Tak payah kita tulis-tulis. Ni setengah orang ni dak ni saya nak pergi Mekah ni. Kan? Saya nak pergi ke Mekah ni a uh, PM. Siapa nak doa ni? Pukul 5 petang saya nak masuk masjid ni. Saya PM bawah ni. Nanti saya live saya sebut nama tuan-tuan. Ini semua ni permainan Facebook lah kau ni. Lah kita doa dengan Allah azza wajalla jangan duk main live-live macam ni ini semua mainan-mainan yang yang kita bimbang uh, tersasar daripada matlamat sebenar addu'a bi zahril ghaib yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini baiklah jelaslah hadis ini menganjurkan kepada kita kita sentiasa adalah sentiasa berdoa kepada saudara orang-orang yang kita sayangi tanpa diketahui mak doa kepada anak anak doa kepada ibu bapa Suami kepada isteri, isteri kepada suami. Uh, kita doa pada sahabat-sahabat yang kita sayangi. Siapa saja yang kita sayang, kita tengok dia ada masalah, doa. Doakan. Sebut nama dia, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Biar malaikat doakan, aminkan dan malaikat doa juga untuk kita. Ha. baiklah. Min al uh, alati tusa. Di antara tajuk 10 perkara itu, yang pertama, Orang yang belum kita kenal lagi Safwan bin Abdullah bin Safwan bin Umayyah bin Khalaf Al-Jumahi Al-Makki Al-Qurashi suami kepada Ad-Darda binti Abid Darda. Aha. Suami kepada Darda anak kepada Abid Darda. Dia telah meriwayatkan hadis daripada isteri dia dan daripada datuk dia sendiri Safwan bin Umayyah daripada bapak mertua di Abi Darda, Sayyidina Ali, Sa'ab bin Abi, Abi Waqqas, Ibnu Umar, Hafsah dan lain. Wa rawahu anhu Zuhri Abu Zubair, Yusuf bin Malik, Amr bin Dinar. Qala Ibnu Sa'ad kana qalilul hadis. Safwan ni tak banyak riwayat hadis. Wa qala Ijli madaniyun tabi'iyun thiqah. Ha, kalau dia riwayat, riwayat dia mantap, tapi tak banyak. Wa dhakarhu ibn Hibban fi siqat wa qala an-nasi Nah, jelaslah Safwan ni orang yang uh, mantap dia punya riwayat. Dipercayai. Abu Darda apa nama dia? Nah, kita duduk dengan Abu Darda, dia macam Abu Hurairah juga. Mas sama masyhur dengan Abu Darda. Abu Darda al-Imamul Qudwah qadi di Nah, dia dihantar menjadi qadi di Damsyik. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur nama dia tulis Abu Darda nama dia Uwaimir dia panggil tasghir Uwaimir bin Zaid bin Qais ha, dikatakan Uwaimir bin Amir ada juga orang kata Uwaimir bin Amir ataupun Uwaimir bin Zaid Al Ansari Al Khazraji hakim Hazihi ummah mana orang bijak di kalangan umat ni Sayyidul Qurra bi Dimashq ketua bagi orang-orang yang guru Al-Quran di Damsyik. Dan dia dihantar pun menjadi sebagai guru. Wahwa ma'dud di antara di ter, terbilang di antara sahabat yang mengumpulkan Al-Quran pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'akhir dia terlewat sikit masuk Islam daripada kaum Ansar yang lain. Dia tak sempat perang Badar, tak sempat perang Uhud. Perang yang pertama yang Abu Dardak sertai Iaitulah Khandak Maknanya tahun yang kelima baru dia mula perang Artinya dia masuk Islam Belum tu lah, mungkin tahun lima, mungkin tahun empat Dia tak sempat Uhud, tak sempat Badar Pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar jadi khalifah Dia hantar uh, Abu Dardak ni ke Syam Di bawah pemerintahan uh, Yazid bin Abi Sufyan dihantar ke Syam sebagai guru Al-Quran. Maha guru Al-Quran, tiga orang. Muaz, Mubadah ibn Samit dan Abu Darda. Wastaqar Abu Darda fi Damsik. Abu Darda tak balik, pakai duk mengajar sana, buka pondok sana. Kemudian dia juga dilantik menjadi Qadi Dimash. Qadi Dimash. Uh, ada kata pada zaman Muawiyah ada kata zaman Uthman wallahu yang betul dia jadi qadi Dimash. wa baqiya fi damsyik hatta tuwfiya sehingga dia dia mati di damsyik pada tahun 32 hijrah baik umur darda siapa umur darda ada dua dua umur satu yang pertama umur darda al kubra umur darda hafsa hak tua siapa dia nama dia khairah Khairah binti Abi Hadrat Al-Aslamiyah Al-Ansariyah. Hak ni uh, dia panggil umur dardak tua. Seorang lagi nama dia Hujaimah. Hujaimah ha dulu kemudian jim. Ada setengah ulama kata jim dulu Juhaimah. Ha, yang main bahasa Arab ni Hujaimah Juhaimah. Ha. Al-Ausabiyah Al-Himyar Himyaria Ad-Dimashqiyah terkenal dengan nama Umudardah Sugra maknanya Umudardah ha muda jadi Abu Dardak ni ada dua umu umu tua umu muda khairah Umudardah tua Sahabiyah dia kan dia sempat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Sahabi bapa dia juga Sahabi kata waqala anhu Abu Abu Umar Abu Amr kan Umudardah al-Kubra Umur Dardak hak tua tu di antara wanita yang masyhur yang punya kedudukan wa uqalahin. Mana orang cerdik di kalangan wanita sahabat Umur Dardak. Mempunyai pandangan yang yang tajam, seorang ahli ibadat yang kuat dan dia meninggal awal sebelum Abi Dardak di Syam pada zaman pemerintahan Osman. Maknanya dia mati dulu bila dia meninggal, lepas tu barulah Abu Dardak kahwin dengan Umur, umur Dada yang kedua. Wallahu Wallahu'alam. Amma hujaimah au juhaimah di masyqiyah. Ada nas di sini. Faqad tazawwajha ba'da mauti khairah. Maka bila mati khairah, Abu Dardak kahwin dengan hujaimah, juhaimah. Jadilah dia itu umur Dardak surah. Umur Dardak hak muda, hak tua sudah meninggal. Siapa dia? Umur Dardak ni. Ha, kita kena kenal juga. Kalau tidak tak menarik cerita. Umur Dardak As-Sugra Hujaimah atau Juhaimah al awsabiyah Al-Himyawiyah Al-Dimashqiyah Al-Alimah Al-Faqihah Oh yang alim juga. Abu Dardak cari ustazah juga kahwin. Kan? Tak boleh ambil orang sebarangan. Ha. Rawat ilman jaman. Dia telah meriwayatkan banyak ilmu-ilmu daripada Abu Dardak suami dia wa an salman al farisi wa aisha wa abi hurairah wa taifatun dan sekumpulan sahabat yang lain asalnya siapa dia hujaimah ni yatimatun seorang anak yatim yang dijaga oleh abu darda abu darda pegang budak ni waktu dia kecil dia selalu ikut abu darda pergi masjid abu darda mengajar dia ikut dia budak kecil perempuan kanak-kanak duduk sini ngaji dan dia, dia solat pun di kawasan lelaki-lelaki juga. Mana budak, orang panggil budak tak balik lah. Macam kita kat budak kecil lagi ni. Tapi dia pergi belajar. Dia masuk halakah mengaji Quran. Sehinggalah satu hari Abu Darat tengok budak ni dah besar. Tak sesuai lagi duduk sebelah laki-laki Kala ilhaqi bisufu finisa. Uh, Ujaimah. Nanti mulai hari, ni tak boleh lagi masuk. Tak, boleh mari tempat lelaki laki dah. Dia duduk di tempat wanita. Kalau nak mengaji pun dia sebalik. Sebalik apa ni? Sebalik tirai. Duduk situ. Qalat Ummu Darda li Abi Darda indal maut. Dengar ni. Ketika Abu Darda nak mati, Juhaimah bercakap dengan suami dia. Dia kata, "Bang, innaka khatabtani ila abawayya fi dunya fa ankahuk." Abu Darda Abang telah pinang saya dengan dua ibu bapa saya waktu kecil. Maknanya Abu Darda tanda Abu ni daripada kecil lagi. Biasa orang Arab tak ada masalah. Kan? Dan sebahagian daripada baba-baba di di tanah Melayu kita pun tak jadi masalah. Tapi bila anak-anak Melayu ni kuat sangat dengan pengaruh sekolah, pengaruh liberal ni barulah timbul masalah. Oh, kahwin ah, kahwin awal dengan budak. Ah, ini masalah. Ketepikan buat-buat hak bermasalah tu. Kita ambil hak biasa-biasa. Anak Bapak saya cerita Rahimahullah Tuk-tuk guru kita di petani ke di kawasan mana Biasa Bila dia tengok budak ni cerdik Pandang Dia ambil buat menantu Anak-anak dia kecil lagi Dia akan nikah dia, Tapi tak boleh duduk sama lah Budak kecil kan Tak balik lagi Cuma menantu ni bebas masuk dalam rumah dia Dia jadi mahram Bebas masuk Nak bantu Nak angkat ayah, Ada tetamu datang Jadi mudah Itu biasa. Jadi Abu Dadat ni Dia pernah minta uh, Hujaimah dengan ayah dia Waktu kecil lagi Qabla liyutni sebelum sebelum yatim. Sebelum jadi yatim, mana ayah dia masih ada lagi. Lepas pada tu ayah dia mati. Bila ayah dia mati Abu Darda bela budak ni. Tak tahu bila dia kahwin, tidak disebut sama ada dia bila dia tunggu besar baru kahwin ataupun dia kahwin awal tapi sebagai orang panggil kahwin gantung lah tunggu sampai balik barulah duduk bersama itu biasa di kalangan orang Arab kalau ada orang tak biasa dengar biarkan dia kita kita yang biasa ni tak usah kata apa No komen kata orang Cerita dia rianya dia kata Abu Darda, tuan telah minta saya dengan bapak saya, dengan mak ayah saya di dunia, mereka telah kahwinkan awak. Wa ana akhtubuka ila nafsika fil akhirah. Masya-Allah. Abu Darda nak mati dah ni. Orang sahabat ni sudah tua. Dia kata abang, sekarang ni saya pinang abang pula untuk saya jadi suami saya di akhirat. Masya-Allah. Setianya dia Tidak kata suka ke tua oh, nak mati Boleh cari hak muda Qala Abu Darda Fala tangkihi ba'di Tengok Dia kata kalau mu nak jadi bini aku di akhirat insya Allah Mu jangan kahwin lagi lepas pada aku ha, nah, Sebab kita dah bincang dulu kan Kalau wanita kahwin dengan orang lain Lepas pada suami dia mati Maka dia akan jadi isteri kepada yang kedua Bukan yang pertama istri yang, yang, suami yang kedua suami yang, yang pertama tu Putuslah dia punya mualat ha. kecuali suami yang yang kedua ni tak baik naudzubillah tidak baik tak masuk syurga maka dia boleh balik semula yang pertama panjang dah cerita kita dah cerita dulu dalam siri-siri yang lain baiklah selepas daripada wafatnya Abu Darda radhiyallahu anhu fa khatabaha Muawiyah Muawiyah pinang kepada nak buat menantu pula kepada kepada Juhaimah ni. Fa akhbarathu Dia kata maaflah khalifah, Maaflah syekh uh, khalifah. Saya telah berjanji dengan budak Dadak sehidup semati. Saya supaya pinang dia nak jadi isteri dalam di akhirat esok dalam syurga nanti insya-Allah. Fa qala Muawiyah aliki bis Kalau temu kena puasa banyak lama muda lagi tu. Allahu akbar. Baiklah. Hmm. Uh, baik. Waqalat eh. bila Abu Dardak nak mati dia pesan pada isteri dia la tasali ahadan syai'an. Ha, nah, dengar. Maha juga mah kawin Abu Dardak ni. Tak. Mu jangan minta dengan orang sesuatu. Kalau aku tak ada jangan minta. Mu kena zuhud. Ha sudah. Fakultu ini stage tu kalau aku perlu macam mana? Saya perlu pada belanja dan sebagainya. Qala tatabba'il hasadin mu pergi tempat orang duduk, duduk mengetar gando apa tu? fanzuri ma yaskutu minhum fakhudhihi fakhbitihi summa tahni wa kuli mu pergi tempat orang duduk duduk apa ni mengetar gando hak mana-mana mereka tak nak tu hak jatuh-jatuh tu kutik ambil makan hak itulah mana dia sudah hajar sifat zuhud kalau mu nak jangan minta dengan orang wallahu alam kita hari ni pula macam-macam bui kau bini dok Allah. Orang okay, jual ejen tu mari jual jual boleh sejuta boleh apa. Nah Abu Darda tinggal sifat zuhud pada isteri dia. Mungkin ada hal lain lagi tu. Ah ha, wallahu Tapi nak ceritanya pesanan Abu Darda kepada isteri dia mu jangan meetup dengan orang. Ha, kena sifat zuhud. Baiklah. Kita balik pada Darda sendiri. Sebab tu tajuk yang kita letak malam ni, tajuk dia keluarga Darda. Bermula daripada Darda, Abu Darda, Ummu Darda, yang pertama, yang kedua suami Darda. Jadi Darda siapa? Darda ni binti Abi Darda. Ah, habis cerita dia. Dia tu anak kepada Abu Darda. Kata di Haidar kata, dia kata aku tak keliru. Hairah, hairah mana kebingungan nak menulis biodata seorang tokoh seperti aku kebingungan nak tulis biodata kepada dardak ni. Sebab apa? Sebab dia kata banyak yang bercanggah fakta. Bercanggah fakta. Ada kata dia tu anak Abu Dardak. Berkahwin dengan Sofwan bin Abdullah bin, bin Sofwan. Riwayat yang dua. Ada kata Muawiyah minta dia untuk anak dia Yazid. Ada kata Yazid sendiri minta dia Farafadda Abu Dada, Abu Dada tak mau, tak terima. Dia nak dia nak kahwinkan dengan Safwan. Jadi panjanglah dia bawa lima enam fakta di sini anak kata tidak ada keperluan untuk kita sampai mereka begini nak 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 kaji-kaji tentang Dardak. Yang pentingnya Dardak itu sudah masyhur, Abu Dardak masuk Islam, terkenal nama dia dengan Dardak. Jadi siapa dia siapa dia Dardak tu anak Abu Dardak lah habis cerita. Kalau tuan-tuan nak -tuan kajian tengok dalam kitab ni ada lima enam Uh, hujah uh, yang dibawa oleh Haida dalam masalah ni kita kata saya tak nak panjang-panjangkan. Baik, kita pergi pada kisah. Isu yang keenam ummudardah ummudada boleh jadi ummudada ni asyura. Ummudada kubra mati dah. Ummudada kubra itulah yang berlaku cerita Salman ketika Nabi mempersaudarakan dia dengan Abu Dardak kan Salman, cerita Salman dulu wallahu alam yang ni boleh jadi wala'allaha juhaimah hujaimah tadi jadi bila darda bila safwan mai rumah dia dia tanya menantu mau nak pergi haji ke insyaallah pada musim haji ni nak pergi haji jadi safwan kata na'am insyaallah maka dia minta supaya safwan berdoa untuk dia di Mekah ha maksudatun maqsudatun jadi kita pun kalau orang nak pergi Mekah, elok kita pesan. Jangan lupa doakan saya. Doakan saya bersama dengan Tuan. Dalam doa-doa, tempat-tempat yang mustajab tu dengan jangan lupa. Ha, elok kita. Ni kita dah duk main pesan. Nak pergi Mekah tu. Ha, jangan lupa kayu koka. kali. Kayu koka. Allahu Akbar. Nak pakai di mana? Gantung di tengkok. Lah. Kayu koka dia nak. Jangan lupa tu. Balik piah pihak comel Mekah. Lah, tak cerdik. Yang cerdiknya talabat ad-du'a kita minta supaya mereka masukkan senarai kita dalam doa dia itu yang baik oh kalau macam ni menyusahlah menyusahlah tak ada susah ia menyusah tu awak tak pandai ada setengah orang ni kalau nak pergi Mekah dia bagi borang bagi borang awak isi borang isi borang isi borang apa permohonan nak tak cerdik lah dia duk baca nama orang di Arafah yang cerdik macam mana mari Abu anak Hajatib mudah yang kita doa ya Allah ya Tuhanku kita doa untuk kita. Panjang kita doa, kita nak rahmat, nak keampunan, nak selamat, nak gini, kita kata ya Allah, permohonan yang sama juga aku minta kepada semua orang yang berpesan kepada aku untuk berdoa. Pes. Dua patah. Tak sampai setengah minit. Ya Allah, doa yang sama, permohonan yang sama, saya minta kepada orang-orang yang berpesan kepada saya untuk berdoa. Amin ya rabbal alamin. Cukup. Mereka apa kata amin walaka bimisli. Ha. Apa yang payah? Ha, yang payah ni kita bahasa jenis duk. Kata orang, -orang duk senarai. Saya tengok ada orang yang pergi Mekah bawa senarai. Satu file. Ia ni pesan daripada BMW 5 siri nak naik 7. Daripada silver nak naik gold. Gold nak naik kepada apa yang tinggi lagi darjah tu. Diamond. Nak naik pakat MLM. Oi oh, kata kaji hijau budak-budak ni. Mari duduk baca muka ni Mekah. jangan ha. Baik. Jadi Umur Dada radhiyallahu apa ni rahimahullah dan juga Abu Dada radhiyallahu telah berpesan kepada menantu dia jangan lupa doakan kami di Mekah. Hmm. Ada tak di kalangan uh, amalan Nabi SAW kepada para sahabat? Ada ke tidak? Jawabnya ada, cuma ada sedikit masalah tentang sanad. Mai saya baca cerita ni. Hmm. Jadi uh, dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Al Tirmizi an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. diriwayatkan bahawa Sayyidina Umar pergi minta izin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak pergi umrah. Fakal ay ukhayya ashrikna fi du'aika wala tansana. Ukhayya, saudara saudaraku, saudara kecilku mana? Macam adik kula. Masukkan doa, doa, doa masukkan kami dalam senarai doamu dan jangan lupa. Hari ini At-Tirmizi kata hasanun sahih. Dalam riwayat Abu Daud kata la tansana ya ukhayya min du'a. I. Jangan lupa kami dalam doa kamu. Al-Imam Nawawi dalam kitab At-Tahqiq mengatakan sanad dia sahih. Tetapi Syekh Ahmad Syakir dalam uh, tahqiq dia dan juga Syekh Nasir mengatakan dhaif. Jadi ada khilaf situ. Tapi yang penting kita maklumkan. Nah, mana peristiwa ni ada khilaf ulama. Mana hadis ini menunjukkan bahawa yang pertama harus orang yang lebih minta orang yang kurang berdoa. Mana kita minta orang oh, nak pergi haji walaupun dia tidak alim doakan saya tidak jadi masalah yang pentingnya Allah Ta'ala kabulkan daripada siapa daripada siapa sebagaimana Nabi pesan pada Sayyidina Umar minta Uwais Al-Qarani doakan Sayyidina Umar kibar sahabat Uwais Tabi'in peristiwa ini berlaku jadi kalaulah sahih meriwayat ini sangat jelas kita punya kita punya uh, apa ni dalil kepada kita uh, jadi ada khilaf di situ baik yang ketujuh doa seorang muslim bi zahril ghaib bi zahri ghaib mana di sebalik tabir maknanya orang yang kita doa tak tahu inilah doa mustajab kenapa jadi doa ni jadi mustajab tanda tuan-tuan Li'anna anna laisa fi hazun nafsi kerana tak ada tak ada sebarang kepentingan diri tak ada kita doa dia tak dia pun tak tahu kita doa dengan dia Fahwal ikhlasu bi ainihi menunjukkan keikhlasan kita Oh, saya tak puas hati lah Ustaz. Kalau kita cakap, kita doa, kita tak bagi tahu tak puas hati. Sebab itulah kita ambil gambar. Nak doa di Arafah ni, dia ada kertas kecil. Ni model baru pula ni. Hah. Model baru ni. Kertas kecil letak nama orang. Ya Allah, uh, rezeki kalah fulan-fulan dapat haji. Dia pun Doa, prank, ambil gambar. Mainnya apa di Arafah? Saya tengok ni. Duduk belik gambar serak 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 perik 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 dekat Kaabah macam tu juga kita kata lesah dah Hana tanya apa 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 cerita awak ni oh dia kata biar biar je ini train baru orang okay, berdoa sekarang ni masih duduk Lah, kita doakan lillahi taala tak payah tak payah beritahu pada kawan-kawan awal oh, lepas doa pakai wasak dalam grup alhamdulillah doa kalian telah saya tunaikan Lah, malaikat telah tunaikan tanggungjawab dia Jangan duk main, jangan jadi satu acara. Pergi Arafah kau duk main bawa file gini. Kan? Eh? Duk main prank, ambil gambar tak perlu. Itu mainan mainan orang-orang ahli-ahli Facebook. Ha. Oh, satu lagi. Pukul 2 tengah hari Arafah kemuncak. Tunggu, saya akan live di Facebook, tunggu amin di situ. Lepas siapa cerita awak. So, pukul ha, 2, pukul 2, oh, geng-geng -gen dia tunggu pukul, oh, pukul 2 dah. Pukul 2 Mekah ni. 5 minit lagi. Tunggu amin sebab dia ni nak doa di Arafah untuk kita kita kata ya akhi doa ni ibadat. Orang tak main dengan ibadat macam tu. Ha, baik. Yang pentingnya kita kena doa bizahril ghaib. Ya kelas sebagaimana kata dalam hadis ni jelas Nabi hadis yang sahih. Eh? Hmm, sebab apa dia tak ada riak, sebab tuan tak ada depan, kita pun tak malu, tak malu dengan dia, kita pun tak nak tunjuk dengan orang. Masya-Allah tabarakallah. Ha. Jadi doa-doa itu makbulnya doa terhenti kepada orang yang berdoa. Yang pertama sekali, kalau kita doa, ikhlas. Yang kedua, apabila kita sangat berhajat, sangat berhajat, maka ketika itu doa kita mantap. Yang ketiga, apabila orang yang berdoa itu dizalimi. Doa orang mazlum, mustajab. mustajab. Baiklah, banyak lagi lah tempat-tempat doa, apa ni, Doa doa yang mustajab tu kita dah bincang dulu dalam siri-siri yang lepas. Tuan-tuan tengoklah ni masa kita nak abi dah. Yang ke-8, wa ana hadhihi da'wal mukhlishah. Hmm Allah Taala letakkan doa yang ikhlas ini, doa tanpa diketahui oleh tuan dia, oleh orang yang kita berdoa, Allah hantar mari malaikat aminkan doa kita dan berdoa kepada kita. Apa yang kita nak lagi? Walaka bimislin mu dapat juga. Mana kalau kita minta ya Allah bagi aku hidayah, Allah kepada orang tu? Mereka kata, Allah ya Allah beri hidayah kepada dia ni. Minta sehat, bagi sehat. Minta kaya, bagi kaya. Nah, yang tak tahannya, minta isteri. Ha, ah, sudah. Dengar dia cerita, seorang wanita, seorang wanita mak, larang isteri, suami dia berdoa tu. Banyak kali dah cerita ni. Malah nak cerita dah. Eh. cerita tu lho. Orang lantai kata cerita tu lho ya. Hmm. Waktu dekat nak buka puasa, suami ni ada kawan dia seorang tak ada tak ada isteri, tak ada bini. Dia pun tu ingat lah ke kawan, kawan tu. Hmm, sian dia. Orang lain nak buka puasa isteri masak sedap. Gini. Dia kawan tu duduk main buka plastik. Hak beli di di bazar. Hmm, sian. Dia pun berdoa. Ya Allah, ya Tuhan ku. Bantulah saudara aku yang tak ada isteri tu. Fulan tu mintaklah dia dapat isteri yang solihah, yang baik, yang juh, yang comel. Bini dia dengar. berlari daripada dapur dengan sodek, dengan senduk mari. Bang! Lak, lak. Jangan doa, jangan doa bang. Eh aku bukan doa untuk akulah. aku lah aku tu doa rupanya bini dia belajar hadis ni ha, kalau kita doa malaikat kata walaka bimislin mu boleh juga ah ha, cari pasal ah ha, jangan doa hak ni doa hak lain habis tak boleh doa ke boleh doa depan dia tak adalah malaikat tak mari dia amin sendiri boleh hmm baiklah ai eh, nak gua habis masa ni kita pergi kepada yang kesembilan hmm uh, Sofwan dia keluar daripada rumah Abu Darda dah dia dah, dah ayah tak ada di rumah dia pun pergi cari jumpalah Abu Darda di pasar di Damsyik mana Abu uh, Abu Darda asalnya duduk di Hims kemudian dia jadi qadi di di Damsyik maka dia juga telah beritahu pada Abu Darda cerita yang sama dengan apa yang disebut oleh Umar Darda kata di ulama tiga perkara yang kita kena belajar daripada dua suami isteri ni dengar ni cik adik. Kan? Suami dan isteri dengar sama-sama. Apa dia dengar? Yang pertama al madrasah al fikriyah. Suami mesti didik isteri. Biar satu kepala dengan kita. Kalau kita ni masa jenis suka ibadat, suka serka, suka derma, suka beramal dengan sunnah, jangan lupa ajar isteri juga ikut sunnah. Jangan kita duk main baca zikir sunnah subhanallah alhamdulillah akbar. Bini duk main yahu hu dua mah sudah. Nah, kita kena mesti tarbiah satu kepala. Ah ha, barulah dia panggil ada insijam. Orang Arab kata insijam sebati. Satu kepala bahasa kita mudah. Tengok isteri dia sama cerita dia dengan Abu Darda. Ha. Yang kedua, at-tawafuq ar-ruhi mesti ada persamaan dari sudut cita rasa. jadi biar kita ni ada cita rasa. Masing-masing nak jadi ahli ibadat belaka. Masing-masing nak jadi ahli ahli ilmu, ahli yang ah mana kalau suami ni minat kuliah, biar isteri tak boleh kuliah pun boleh. Boleh tolong sebar sebarkan. Kita kata alhamdulillah itu dia bagi tawafuk ar-ruhi. Ni dak suami duk mengajar bini duduk main derak pasar malam berak. Nah, dia ikut suami dia pergi kuliah. Contohnya ada setengah masjid kan. Dia kuliah malam tu pasar malam. Dia. Suami duduk kuat atas masjid. Bini duduk yo ya, ya di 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 apa ni di pasar pasar malam. Orang isu di mari balik masjid. Jangan kita tawafuk ruhi. Yang ketiga at tawafuk ruhi wal insijam baina zaujaini supaya ada persamaan kita kena juga sama ada kita terbiah isteri keluarga kita ataupun kita pilih yang sudah terbiah. Ha, barulah selesai masalah. Biar dua-dua tu peminat ilmu, dua-dua tu minat tadabbur, dua-dua tu minat kepada sunnah Nabi, barulah hidup harmoni. Ini ada kawan saya ni. Dia tu semangat sungguh. Berdakwah ajak orang sunnah ni. Tapi bini dia macam-macam zikir -macam balik. Pasal dia dia tak percaya ke suami. Dia kira percaya ke oh, uh, zikir, hak oh, pelik-pelik, oh, tak ayuh hajar ni. Ah, kata pernah awak. Nah, jadi kita nak Abu Dardak didik umur Dardak ni, hujaimah ni telah sehati, sejiwa kata orang. Uh, saya satu uh, kepada tadabur dan minak kepada sunnah Nabi SAW, barulah harmoni. Baik. Yang terakhir. And. yang terakhir Abu Daudak ni siapa Abu Daudak ni sahabat Nabi yang mulia dia ni sangat suka kepada uh, sunnah Nabi SAW suka mengajar dan dia guru Quran sehingga dia meninggalkan kerja-kerja dunia dia tinggal uh, contoh dia kata apa Abu Dada kata kuntu tajiran. Sebelum Nabi bangkit, sebelum Islam, dia tu ahli perniagaan. Bila mari Islam, aku jamak di antara Islam, dakwah dan berniaga. Falam yajtami'a, tak berkumpul. Bila aku tumpuk ke perniagaan, aku tak ada nak ambil sunnah. Tak ada nak belajar, tak ada nak dakwah. Fataraktu tijarah, aku pun tinggal perniagaan, walazimtul ibadah. Aku tengok ambil satu ya. Aku berhenti dah meniaga. Aku tumpu ke belajar, tumpu ke ibadat, tumpu ke ilmu. Itu Abu Darda. Ada orang di kalangan sahabat yang mampu dua-dua. Mampu dua-dua. Contohnya siapa? Abdul Rahman bin Auf. Sahabat. Masyur. Tajir. Minal Asyarah. Sepuluh yang dijamin syurga. Ahli ibadat. Ada orang boleh dua-dua. Ha, -dua. dia boleh kumpul. Masjid. Kedai. Boleh. Teruskan Di antara ulama' yang tabiinya masyur Abdullah bin Mubarak Oh masyur Tajir Mujahid Abid Tahun ini dia pergi perang Tahun depan dia pergi haji Perniagaan Hebat Al-Lais bin Sa'ad Juga kaya Dan Imam Abu Hanifah sendiri Tajir Perniaga kain dia nah, Jadi kita kena tengok Kalau kita mampu dua Teruskan Kalau tak mampu Ambil satu Kita tak tahu sebab tu ada setengah orang ni, dia boleh dua-dua. Dia boleh bisnes, dia boleh ni. Tapi biasanya, uh, jarang orang boleh himpun dua-dua. Sebab payah juga tu. Kalau dia bisnes, dia tak bisnes. Sambil-sambil jual ni, penuh dengan air, dengan botol atas ni ni. Belum habis kuliah lagi, tuan-tuan ah, jangan lupa, saya punya madu, saya punya air tawar, air jampi, ah, kat belakang, habis. Dia mengajar, uh, lari dah daripada tajuk asal. Kita tengoklah kemampuan kita, sebab itulah bagi saya kalau orang jemput kita bagi kuliah di masjid mereka, dia bagi minyak kereta, tidak layak awak bagi duduk berjual, pergi duduk jual kopi, jual apa di meja kuliah. Nak jual juga, di Ini dia tanggah tu. Ni tak setengah orang tu, ada setengah jam duduk duduk ke barang-barang dia. Kan. Ha, awak mengajar dia tak banyak mana. Ha, jangan. Baik. Uh, contoh para sahabat yang mendoakan orang lain. Dengar cerita. Wa Abu Darda yad'u Abu Darda pernah berdoa kepada 360 orang saudara dia fillah dalam solat dia. Siapa kata? Ummu Darda kata. Ummu Darda kata kana li Abi Darda sittun wa salatsumi'a. Ah. Sittun ada 360 orang kawan rapat dia. Ia doa lahum fi salah. Dia berdoa untuk mereka dalam solat Bila dia bila dia riwayat hadis ni, tengok ni kita dah belajar dalam kitab azkar. Nawawi kata bila jumpa hadis beramal jangan tak beramal. Abu Daud dia riwayat hadis ni dia telah berdoa kepada para orang-orang yang dia sayangi ada 360 orang. Kita pun hairan macam mana Abu Daud boleh kira? Wallahu alam. Itu Allah Taala beri kelebihan kepada dia. Jangan duduk pertika. Hmm. Faqala innahu laisa rajulun yadum li akhir ghaib. Jadi dia perawi hadis ni. Maka dia telah meriwayatkan kepada siapa? Kepada sahabat dia 360 orang sahabat dia doakan kepada mereka. Kita ni berapa orang kita doa kepada orang-orang kita sayangi? Berapa orang? Ha. Mak ayah kita wajib dah, isteri, anak-anak, kawan-kawan, guru-guru, jangan lupa. Oi, takkanlah saya nak nak, nak nak sebut semua ustaz guru saya daripada sekolah rendah dulu sampai ke universiti berapa ramai guru? Tak payah tuan-tuan. Simple. Ya Allah berilah keampunan kepadaku, dua ibu bapaku, datuk dan nenekku, pak-pak saudara, ibu saudara kita, dan saudara-saudara, guru-guruku, sebut guruku sepatah, masuk daripada pasti sampai ke universiti. Masuk semua. Oh, gitu rupanya. Kalau dok, dok sebut, guru pasti, guru sekolah menengah, guru, ah, penak kita. Berapa lama nak berguru situ? Wakan Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal, dia kata, aku tak lupa berdoa kepada enam orang. Siapa dia? Ahaduhum asy-Syafi'i. Imam Syafi'i salah seorang daripadanya yang dia tak lupa sebab Syafi'i telah mengajar kepada dia fiqhu sunnah. Oh, terkenal sampai dengan nama Nasirus Sunnah. Wa kana da'bu salihin demikianlah orang-orang soleh yusi ba'duhum ba'dha masing-masing pesan memesan. Cie doakan kami. Dia apa? Ya, Anta ju doakan kami. Ah, oh, bunyi orang nak pergi Mekah doakan kami. Tak ada masalah. Kita walaupun kita guru kita pesan pada murid. Kan? Ah, ha, tengok riwayat tadi Siapa dia orang tu pesan orang ni pesan kepada sahabat-sahabat dia. Ada riwayat diriwayatkan juga Nabi pesan kepada Umar, kita kata wallahu alam dari sudut sanad dia, tapi ada pesan. Haidar kata apa ni? Dengar Haidar ni sedikit. Aku telah berdoa pada waktu sahur kepada 20 orang laki-laki seorang perempuan. Bukan keluarga aku sebab mereka telah bersimpati dengan aku ketika aku ditimpa musibah semenjak 20 tahun. Haidar hidup lagi ni. Kita pun kenalkan, biar, biar dalam hidup kita ni senarai orang-orang yang kita doakan tanpa diberitahu kepada mereka. Alhamdulillah. Saya juga mengharapkanlah, mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan tidak lupa, masukkan Abu Anas Al-Faqihil Allah ini dalam doa tuan-tuan. Bila Sebut ya, guru kami. Kalau tuan-tuan anggap saya sebagai guru, sebutlah. Ya Allah beri ah keampunan kepada guru-guru kami, masuk semua orang itu. Alhamdulillah. Dan kita juga berdoa lah kepada kami, guru-guru kami, murid-murid kami, orang yang kami sayangi, orang yang berpesan kepada kami, semuanya masuk dengan tiga patah perkataan saja. Tak perlu senarai, tak perlu uh, banyak dia punya fai-fai, tidak tidak perlu. Jadi kesimpulan kitanya penting sangat. Tuan-tuan dan puan, mana-mana orang yang kita sayang. Contohnya, kita, contohnya kita kata, kita tengok orang ini sakit, tengok di Facebook anak kata, ayah sedang sakit, doa ah lalu. Allahumma ini as'alu, Alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalah kitab Islam sejarah dia kata, As'alullah al-azim rabbal asyil azim antashfiahu. Doakan. Jangan tunggu. Nanti ya, nanti kita panggil orang maya La, al-an, al-an. Boleh jadi waktu tu waktu mustajab doa. Sebab kita ikhlas. Tak ada orang tengok. Kita pun simpati. Bila mula. Biasanya kita ni, mula-mula kita dengar tu lah kita naik. Rasa simpati, rasa kesian, rasa macam-macam ha, rasa. Alhamdulillah. Kita tengok orang susah, masa tu juga kita doa. Spontan tak payah tunggu tak payah pergi ambil live dulu uh, tidak perlu apa-apa uh, angkat tangan ya rabbi ya rabbi insyaallah malaikat datang terus amin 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 wala bimislin alhamdulillah tamatlah cerita insyaallah kita sambung lagi cerita yang ke 110 pada siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika an alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته